Sementara itu, JKNT telah mengambil beberapa sampel termasuk kuih ketayap yang dipercayai menjadi punca 5 individu mengalami keracunan makanan termasuk kanak-kanak baru-baru ini. Siasatan lanjut berhubung insiden berkenaan masih dijalankan bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian. Sekarang ini pesakit semuanya berada dalam keadaan stabil dan semuanya telah pun discharge daripada hospital yang dimasukkan ke ward tersebut. Dan kami pihak kesihatan meneruskan siasatan lanjut bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian wabak tersebut. Beberapa sampel lah telah pun kita ambil daripada sama ada makanan dan juga sampel daripada pengendali dan juga sampel bahan-bahan yang digunakan di fasiliti ataupun di premis tempat menyediakan makanan tersebut. Pada 28 April lalu, pihaknya telah menerima kes pesakit yang mempunyai sejarah membeli dan memakan kuih ketayap yang dijual di Pasar Bukit Payung, Marang. 7 individu mendakwa membeli kuih ketayap dari kedai sama dengan 5 daripada mereka telah menunjukkan gejala cirit-birit dan muntah